Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu yakin kamu semua pasti sihat dan telah bersiap sedia untuk belajar pada hari ini. Hari ini, kamu akan belajar bersama dengan saya, Cikgu Zainita binti Husin. Untuk pengetahuan kamu, cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Konven Kajang. Baiklah, murid-murid. Hari ini, kita akan belajar cara membina ayat tunggal dengan perluasan subjek. Adakah kamu telah bersedia untuk belajar bersama-sama dengan cikgu? Ya, cikgu pasti kamu semua telah bersedia untuk memulakan pembelajaran pada hari ini. Sebelum itu, cikgu berharap kamu semua dapat sediakan buku nota dan pensel untuk membuat catatan agar kamu dapat ingat apa yang cikgu ajar pada hari ini. Murid-murid yang cikgu kasih, objektif pembelajaran yang perlu kamu capai pada hari ini ialah yang pertama, dapat membina frasa subjek tanpa perluasan. Yang kedua, dapat membina frasa subjek dengan perluasan. Yang ketiga, dapat membina ayat tunggal dengan perluasan subjek dengan betul dalam pelbagai situasi. Ya, murid-murid, kita semua sedia maklum. Ayat tunggal ialah ayat yang mempunyai dua bahagian, iaitu subjek dan predikat. Subjek ialah bahagian ayat yang diterangkan, manakala predikat pula ialah bahagian ayat yang menerangkan subjek. Mari kita lihat gambar yang dipaparkan ini. Apakah yang sedang Chong lakukan? Ya, Chong melihat cermin. Lihat pula gambar yang kedua ini. Najwa tiba di mana? Ya, betul. Murid-murid cikgu memang pandai. Najwa tiba di stesen kereta api. Saksikan pula gambar seterusnya. Apakah yang ibu lakukan? Wah, nampaknya semua murid cikgu dapat menjawab dengan betul. Tahniah! Murid-murid cikgu memang hebat. Jawapannya ialah ibu menyapu sampah. Mari kita sama-sama saksikan gambar yang keempat pula. Murid-murid, Tana sedang buat apa? Tana menyusun buku di rak buku. Murid-murid yang cikgu kasihi, apakah subjek yang terdapat dalam keempat-empat ayat tadi? Mari kita saksikan paparan ayat-ayat tersebut. Yang pertama, Chong melihat cermin. Subjek yang ada pada ayat tersebut ialah betul, Chong. Ayat yang kedua, Najwa tiba di stesen kereta api. Apakah subjek yang terdapat pada ayat tersebut? Betul, Najwa. Ayat yang ketiga, ibu menyapu sampah. Subjek dalam ayat tersebut ialah betul, ibu. Ayat yang keempat,
kerana menyusun buku di rak buku. Apakah subjek dalam ayat tersebut? Betul, tanah. Cikgu bagi 4 simbol sayang kepada kamu sebab dapat menjawab dengan betul tadi. Tahniah semua. Untuk pengetahuan semua, 4 contoh subjek yang diberikan tadi tidak mempunyai perluasan. Sekiranya kamu mahu ayat-ayat yang kamu bina menjadi lebih baik dan gramatis lagi, kamu perlu membina ayat yang mempunyai perluasan pada frasa subjek. Ha, apa pula Arif, rakan-rakan dan keluarga mereka lakukan di taman rekreasi? Mari kita semua saksikan. Murid-murid, mari kita lihat. Apakah yang dilakukan oleh Arif? Oh, Arif dan keluarganya sedang minum. Mari kita lihat pula. Mary sedang buat apa? Ya, murid-murid. Mary yang berbaju kuning itu sedang berjoging. Seterusnya, Encik Mutu sedang bersia-sia bersama siapa? Ya, memang betul jawapan kamu semua. Encik Mutu bersama isteri dan anaknya sedang bersiar-siar. Apakah yang dilakukan oleh Puan Siti? Betul, Puan Siti berwajah ceria yang suka menjaga kebersihan itu membuang sampah. Murid-murid sekalian, nilai murni yang dapat kita perolehi daripada gambar yang telah kita saksikan sebentar tadi ialah kita hendaklah sentiasa mengamalkan gaya hidup sihat supaya badan kita sentiasa cergas. Di samping itu, otak kita akan sentiasa cerdas. Barulah kita dapat menjalani kehidupan yang sehat sejahtera. Ha, sekarang bolehkah kamu bina ayat tunggal dengan perluasan subjek? Mari sama-sama kita ulang kaji semula tentang gambar yang telah kita saksikan tadi. Gambar yang pertama, Arif sedang minum. Yang kedua, keluarganya sedang minum. Untuk pengetahuan murid-murid, kedua-dua subjek ini tidak ada perluasan. Namun, apabila kedua-dua frasa subjek itu digabungkan, maka itulah yang dinamakan perluasan subjek. Perluasan subjek bagi ayat tersebut ialah Arif dan keluarganya. Jadi, ayat tunggal dengan perluasan subjek dalam paparan itu ialah Arif dan keluarganya sedang minum. Mari kita saksikan contoh yang kedua pula. Subjek tanpa perluasan pertama ialah Mary sedang berjoging. Subjek tanpa perluasan kedua pula ialah Mary yang berbaju kuning. Jadi, ayat tunggal dengan perluasan subjek ialah Mary yang berbaju kuning itu sedang berjoging. Contoh yang ketiga pula. Subjek tanpa perluasan pertama ialah Encik Mutu bersiar-siar.
Subjek tanpa perluasan kedua pula ialah isterinya bersiar-siar. Jadi, ayat tunggal dengan perluasan subjek ialah Encik Mutu dan isterinya bersiar-siar. Contoh yang terakhir pula ialah subjek tanpa perluasan pertama, Puan Siti berwajah ceria. Subjek tanpa perluasan kedua, Puan Siti suka menjaga kebersihan. Jadi, ayat tunggal dengan perluasan subjek ialah Puan Siti berwajah ceria yang suka menjaga kebersihan itu membuang sampah. Tahniah semua. Kamu memang hebat dan terbaik. Jadi, cikgu bagi 5 bintang sebab kamu dapat menjawab dengan tepat. Tahniah. Di sini, cikgu tunjukkan perbezaan di antara subjek yang tidak ada perluasan dengan subjek yang ada perluasan supaya kamu boleh faham dengan lebih jelas lagi. Mari sama-sama kita buat ulang kaji semula. Ya, murid-murid. Contoh subjek yang tidak ada perluasan dalam ayat tunggal dalam ulang kaji kita tadi ialah Chong, Najwa, Ibu, Tana. Manakala contoh perluasan subjek tadi ialah Arif dan keluarganya, Mary yang berbaju kuning itu, Encik Mutu dan isterinya, Puan Siti berwajah ceria yang suka menjaga kebersihan itu. Bagaimana murid-murid sekalian? Cikgu berharap kamu dapat faham dengan lebih jelas lagi dengan tajuk yang kita belajar pada hari ini, iaitu ayat tunggal dengan perluasan subjek. Murid-murid yang cikgu sayangi, masa begitu mencemburui kita. Jadi, untuk tidak melengahkan masa, sama-sama uji minda kita. Mari kita lihat soalan yang diberikan ini. Baik, cikgu mahu kamu sambung ayat dipaparkan agar menjadi ayat tunggal dengan perluasan subjek. Kamu dah bersedia? Baik. Yang pertama, Meling yang berkaca mata. Yang kedua, Meling membaca buku cerita di bilik bacaan. Cuba kamu cantumkan. Bagus. Apabila dicantumkan kedua-dua frasa subjek tersebut, maka ayat tunggal dengan perluasan subjek ialah Meling yang berkacamata membaca buku cerita di bilik bacaan. Seterusnya, abang saya melayari internet. Abang saya mencari maklumat tentang kehidupan laut. Cuba kamu cantumkan kedua-dua frasa subjek itu. Apabila dicantumkan, maka ayat tunggal dengan perluasan subjek ialah abang saya melayari internet mencari maklumat tentang kehidupan laut. Mari kita tengok soalan yang ketiga pula. Bapa membaca surat khabar. Bapa
mahu mengetahui berita terkini? Cuba kamu cantumkan pula. Ya, tepat sekali. Bapa membaca surat khabar untuk mengetahui berita terkini. Tahniah. Baik, soalan yang seterusnya. Encik Azman, guru sains kami. Encik Azman rajin. Apabila digabungkan kedua-dua frasa subjek ini, jadilah ayat tunggal dengan perluasan subjek, iaitu Encik Azman, guru sains kami yang sangat rajin. Bagus, tanya. Cikgu sangat gembira sebab kamu dapat menjawab. Baik, ayat yang seterusnya. Siti membaca majalah. Siti menunggu bas tiba. Betul. Apabila digabungkan kedua-dua frasa subjek ini, maka jadilah ia sebagai ayat tunggal dengan perluasan subjek, iaitu Siti membaca majalah yang dipinjam dari perpustakaan menunggu bas tiba. Cuba bandingkan jawapan yang cikgu berikan tadi dengan jawapan kamu. Adakah sama? Bagus. Nampaknya kamu sudah faham konsep perluasan subjek. Cikgu bagi 5 bintang sebab kamu semua dapat menjawab dengan betul tadi. Tahniah semua. Murid-murid sekalian, latihan pengukuhan minda seterusnya. Adakah kamu bersedia? Bagi latihan minda ini, kamu kena tandakan betul sekiranya ayat tersebut mempunyai perluasan subjek, dan pangkah sekiranya ayat tersebut tidak mempunyai perluasan subjek. Baik, sudah bersedia? Mari kita tengok ayat yang pertama. Pekebun menanam sayur. Nenek saya yang sudah tua bernyanyi di dapur. Lori yang sarat dengan muatan itu terbalik di simpang. Kumar ialah seorang doktor. Kawan saya datang ke rumah. Kucing hitam itu dilanggar lori. Puan Wong dan Puan Misah berbual-bual tentang pelajaran anak mereka. Murid-murid mencuci tangan sebelum menikmati makanan di kantin. Baik, cikgu bagi masa untuk kamu menjawab soalan tadi. Dapat menjawab? Baik. Ayat yang pertama, pekebun menanam sayur. Pada ayat ini, tidak ada perluasan subjek. Ayat yang kedua, nenek saya yang sudah tua
bernyanyi di dapur. Ayat yang kedua ini betul sebab ada perluasan subjek. Ayat yang ketiga, lori yang sarat dengan muatan itu terbalik di simpang. Ayat yang ketiga ini juga betul sebab ayat ini ada perluasan subjek. Ayat yang keempat, Kumar ialah seorang doktor. Ayat ini tidak ada perluasan subjek. Ayat yang kelima, kawan saya datang ke rumah. Ayat ini ada ke tidak ada perluasan subjek, murid-murid? Ya, ayat yang kelima ini tidak ada perluasan subjek. Ayat yang keenam, kucing hitam itu dilanggar lori. Ayat yang keenam itu ada ke tidak perluasan subjek? Ya, ayat yang keenam itu ada perluasan subjek. Ayat yang ketujuh pula, Puan Wong dan Puan Misah berbual-bual tentang pelajaran anak mereka. Ya, ayat yang ketujuh ini ada perluasan subjek. Ayat yang kelapan, murid-murid mencuci tangan sebelum menikmati makanan di kantin. Ayat yang kelapan ini ada ke tidak ada perluasan subjek? Betul. Pada ayat yang kelapan ini tidak ada perluasan subjek. Pandai murid-murid cikgu. Cikgu bagi 5 bintang sebab kamu semua dapat menjawab dengan betul tadi. Tahniah semua. Baiklah murid-murid, mari kita sama-sama bina ayat tunggal menggunakan perluasan subjek berdasarkan gambar yang diberi. Gambar yang pertama. Betul, Ayuni dan Sofia mengulang kaji pelajaran. Mari kita saksikan gambar yang kedua. Ya, pandai murid-murid. Damia yang bertudung coklat itu mengambil gambar Siti. Gambar yang ketiga pula. Ya, betul. Tanya, Cikgu Lim, guru kelas 5 kreatif, sangat peramah. Gambar yang terakhir pula. Betul, Encik Rafi, pelukis terkenal itu, sedang melukis. Tanya, murid-murid cikgu memang sangat hebat dan dapat membina ayat menggunakan perluasan subjek. Jadi, sebagai rumusan pelajaran kita pada hari ini, cikgu dapati kamu semua telah pun dapat memahami dengan jelas cara untuk meluaskan frasa subjek. Cikgu percaya selepas ini dapat membina ayat tunggal yang mempunyai perluasan subjek. Baiklah murid-murid, dengan rumusan ini berakhirlah kelas kita pada hari ini. Semoga kamu semua sentiasa bersemangat untuk belajar. Sekian adanya, sehingga berjumpa lagi dalam kelas seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera dan terima kasih. Selamat maju jaya.